Masih dari cap sana, dari berulang ulang kau pergi masaigon ni. Lupa lagi, sekian lagi corruption ni betul ay, semua tahu tahu kan? Lebih aku seba tahu lagi, nai cap sana lagi. Aduh, pesan aje, pi bosu lawu bosu ni mac jail sengi ni. Corruption ni pesan tu lawu bang atta tu nanti apa? As jail sengi tu je. Pesa low bosu, pesa pi bosu. Hai, saya ampun mo, kaya kamu macam ni korang jari. Aduh, ini yang amna, lagi kian lagi kerja sendai ini yang amna. Nungai sebuti, memanggi, anda ke hoki bu election si. Hai, nungu korbo campaign seti deh be. Hai, kian lagi apa, polling booth amada. Meeting nama kau betul kita, nombak, sila maya ampun bagi, amon irup tau betul natenai, amat ke meeting tau kita, betulnya maya ampun mana, ayah ini boleh pun doa, ayah isa ini boleh pun doa, mana bikiba, tau bikiba, aduhi mapan na. Water listen tera nipan ni matak ta litta uraga kaam ngambani adu yang nasi kwaidegi ammoyen numai gudi Bharat taam di Manipur da Bharat yate state shing da yauna maitai pangals or mapala na muslim kwaishitaju dung karangu nukra muslim hai bhi yod Muslim sini BJP ki, dah yade BJP dah mui sini, tenut orang anti Muslim mui dah sendui BJP dah banyak pidi, nah hebat tu, hengan ke anda ki, mui nadi madu, lale no utpuk loin mana, mui kairan Muslim sini na, kairan Muslim panggil sini na, polin mana, pasti ada ke pidi mana sini, kau mungkin kamu ucapi, Honorable Prime Minister Narendra Modi ji na. Seeing ye lah, kau macam tu. COVID-19 na, sahijin na, gua ada na lockdown tu, guna curfew tu, guna mitok na, bayi ada kau macam tu deh dah. Seeing kizi mana mana free deh ye lah, kau macam tu. Muslim di piru, lepo Kristian di piru, dongo hairat dia tu. Mipung puni waktu itu na pih ke belum ya. Kalau wujudnya banyak piram dah, dah mih kran angel laga. BJP komunal way, mana santu oga, banyak pilihan dawai. Saya masih, yang na ishona yang arwah itu, mui na ningi berlay, mana tu yang arwah itu kau mula, mui na ningi berlay. Makpan bawa stok pun ada, kuch stok na pun ada, mana nunci itu, isha ada, ipuru itu, mana makpong pun ada, seva itu pun ada, mana tandu itu, kangriu ni tu bo, mana tu appreciate oga itu, mana komunal ni na putoh oga tu, mana tu. Allah ni bukan khusus Allah ni arwah, Yesus ni bukan khusus Yesus ni arwah, Hindu ni bukan khusus Hindu ni arwah, Tuhan ni arwah. Barang ni, mungkin tabib malah Yesus je kesian tu. Yesus na hai budi mungkin sebab tau hai bni. Yesus na hai budi mungkin sebab tau awak nak mungkin sebab tau mateng pangau, nang aje mandir ada apa susuai nang mungkin sebab tau hai bni. Anak ini awak nak tahu. Nampaknya nubida boh. Masjid tu korangkan, nampaknya nubita aku serasa tu korangkan, nampaknya nubita aku lisan tu korangkan, korang mula tholo-tholo kami gipatan apa tu orang, korang berlainan, salah kan ini, korang berlainan salah kalau ini apa tu, aduh gini mission tu. Aku ikut yang dari ini na, yang nuai, praja, aduh gini mati unity lagi, aduh gini mati praja lagi, aduh nuai, aye gini terbawa hore, aye gini. Lagi kita berapa, lagi pabna, lagi kita berapa lagi mana yang mana tak pilih ramba. Hey, ibu ngoh, mihoy mana pokai nak pola isai, mih dulu hingin ada, nanti lekai dugi, nanti kunggung dugi, nanti kan nanti samaj dugi, nanti kan lagi bab dugi neng. Kali kumpa kerumah yang ramba tanam betul ramya, kubamba mana tanam nampuni ko.
Ipan hari senang tahu, kalau nak hari lembap betul. Masih dari cap sana, dari Ibudhou Luwangpokpa lagi masaigon ni. Lupam lagi, sekian lagi, korupsi ni betul lagi. Sung tahu tahu kan? Lebih aku sebab tahu lagi, nai cap sana lagi. Hari ini macam mana lagi? Aikon dah, aiki mung menung dah, aiki senang senang so, show itu nak kerja na, polis sah tu ni kaya na pesah pesel lupa, ada ki thapak kini kaya na pesah pesel lupa, yang orang itu tu nak loko, na hub thamu itu, aiki mana, tu nak loko, aduk a pesah aje, pi bersul loko so ni mac jail sengni, kerap sengda pesah tu loko ngat tu nanti apa, as jail seng tu je, pesah loko bersu, pesah pi bersu, aiki Ibu Marzingi, pelaga ibu orang kau pelaga ibu orang patang kau pelaga Govindaji pelaga yang hijau ramai, even aye inung dekik kau bukan aye, aye siapa pun tu yang hijau ramai, noi nak kerja macam apa yang kau tahu ke hijau kerja, yes aye, contract touba company touba na, atau semua tu, habuk surga fangjabani, aduh nanti habuk apa dah, dekik habuk pini aye dana, dekik pasien katana katuk kalian tu, mana tau bodi nausha, aye nawa ni tu. Bukan tu sahaja, tapi sahih bangga tu. Aduh, bukan saya ada di muzium ini depend tau puni na bahagian sahih nunggu itu. Na, hoi tu tinggal nunggu kat tau kita tau tu kat tapak kewanu mana yang matu tu masih kau ini apa? Han sahih sih dah, yum leh jadi apa? Nunggu yum yum sama, sahabagi, pandam thami. Aiyi, aiyi apa yang kender kau ini? Aiyi, kau yum 100 yum sahabat, anak ke sahih sih dah. Aiyi, segi mai tau tu na. Manipur kelihatan ini bahasa subdivision hukum ini panjang ini kulab report sama khamai mengulangkan ini. Aduh, bayar dia 100 dia sebenarnya kan? Government service tu boleh lakukan ni ada. Makik tongan ni business tu juga so boleh lakukan ni ada. Aduh, nanti kalau kena agama sentuh lagi tapi mu. Kalau cuma makhluk lama ni hindu ni bagi dia mukta earning ni lama ni leh. Jadi baru mu bagi mu tu dah ini. Star tapi kurang dah. Amati Paris kimi kurang dah. Aduh, ke imun tu tu sentok leh mak. Imun kudengi niya mak sentok leh mak. Hanya pandam la, mana oke 100 crore. Startup ke hana, karo kunsa kah leh rambani, orambani. Aku hantar ki, mana oke cabinet hamaga, nan hamaga, 100 crore leh hengkal leh. Sahih ya maki. Malam tu, mana putus leh rambani. Imun kudengi mak sentok leh mak. Mana hamil lagi, oke government cik pandam. Lekai lekai leh sengaga. Nanggi mungi, awak ana mayam. Nanti layar nampi card phone bra, nanti school tam bangam dapat ibra, layar tam bangam dapat ibra, textbook layar bangam dapat ibra. Si mayam sih, aduh nampi Manipur sih ke target, sahih mana ni mana enggak, yum thong kudengi, sentok layar imung royen aku hendai ni, 5 years continuously, subdivision kudengi, produk amam kuthon ni, subdivision kudengi, produk amam. Karena aku masih subdivision rumah tak, aku di sahau ada putuhe, aku di hanggam putuhe, aku di samprap putuhe, aku di kabu, keno kopi putuhe, aku di sana putuhe, aku di komra putuhe. Hai tu gini madu gini competition nama, each and every subdivision madu gini mama gini food products, amam aku di thamgani, madu gak competition tu orang mungkin orang na, madu gini marketing do, aku di e marketing. Apa yang center point nama lagi ni? Government account apa? Aduh, madu gigi tu dah mungkin pos sih mayam tu. Isto polstore itu circulation birakan apa na? Outside market orang tahu. Aje bandel gigi lebi ni pa presiden, aduh gigi cina youth gigi, koy gigi polling polling gigi lebi pa, boot gigi lebi pa mayam sih. Hobi rom, lekai lekai dah. Kunci kesaya gigi pa yum yum ya dah pa. Yum tengai bahasa mana nong lapang ini sahaja bayar tapi yum identify tau beliau. Lain ekte mung amna tu mana drop out orang lepas identify tau beliau. Kali kini orang sahaja PM JSY card pun sama amat tinggi hari ini India. Kali kini orang lepas. Sosio ekonomi kelas yang sesuatu desi out tu bagi ram. Aduh, bi sama kadewa orang bodoh ni. Mayam, madu ki tanah tu boleh orang malay. Aduh, madu ki selama hango, tapi mana health card ki selama hango. PM JSY gini, Prime Minister gini, Ayushman Dharan gini, aduk CM ST gini. Hanga kan dah socio-economic class census gini manun deh, list yau gusin guna honorable Prime Minister gini 5 lakh suki card gini bio.
Madhuki Sosso Economy Cast and Sasa Yau the Buduna, Sim Minister Gihatsil Gitangwang, Langmana the Hankari is Bibi over. As we did, Lying whether in Khon Yona be, Bandhan Hamna be, Pencil Yona be, Tawodam Banan, Mayum Yon be, the Yoda Ridra. As we put my under the Pazana, calculatively walk up. Yuching are the correct concentrate of you. And a Wapung Gazette and Jerga. Miami to Wimbal, Miami to Shibiba, Kauzeroy. I had a machine learning a Prasagi, Awana Miyamgi, a relator Miyamgi. I'm a thing Pahan of the Miyamgi to Padigi was again. He showed you Padigi was again a Kurumzari. Zai.